Aloha, assalamualaikum saya. Ha ha ha. Welcome back to my team channel. Okay, so untuk video kali ni kita nak pergi mana? Kita nak pergi ke AJL 37. So dia macam sekarang ni tengah panas. Dia macam hujan-hujan tapi tak ada angin. Dia hujan-hujan panas. So hari ni kita berteman dengan Filza. Jadi korang yang dah tengok video-video sebelum ni yang Piru pergi konsert New Boys, kita dah tak ada suara. Suara lah, nak ketawa. Kita dah betul-betul all out dekat New Boys Concert. Hari ni pula kita pergi AJL. So hari ni kita nampak a bit flawless, sikit je flawless. So kita on the way pergi Azadia Arena. So sepatutnya kita dah sampai pukul dalam pukul 8 tu, tapi disebabkan hujan dan jam teruk gila, kita sampai dalam 8.30. Sepatutnya siang kita dapatlah makan-makan. Miru sempat ambil video sikit je dekat rekapet sebab kita rushing dan macam Miru malu-malu macam paisi-paisi gitu. So kita masuk dulu. Jangan gelap, di dalam
I'm not afraid to die.
semua orang tengok kita. Diam. Suruh beli ni. Kau pakai apa? Kepanas. Ni apa ni? Ni apa? National Day punya. Singapore National Day. Dia cari makan guys kat sini. Aku ada cari korang. Makan pula kat sini. Aku sibuk tadi. Mana aku sibuk? Thank you. I'm so goddamn sleepy, bro. Now it's 2:43. So how you find the AJL 37? Boomerang kan kau? No lah, kau kasi dia ke belakang gila. Aku tak buat apa-apa. Aku berat sangat. It was nice to witness behind the scenes of every aspects, like the lights. Lights yang aku tak pasang macam mana diorang work. Like makeup artist. Floor manager. Aku rasa she was like amazing because like she knows everything, you know, how to run everything smoothly. And she gives instructions very clearly to everyone. And aku suka how the pengacara literally work together. Dan mereka duduk like really focus. Yeah. So bila dah on action, kau dah play ball game, dah play kelakar, it's all on point. Yeah. After that, bila off camera, don't like literally sit down and read the script. Correct. Dan yang paling penting, dia ada mask door. Yang kita tak expect. Ah, yang penting ada MK dengan Noki. Aina deserve. Yeah, Aina deserve. That's why terus hidup is always terus hidup. Ya, teruskan. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe dan turn on the notification. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye. Assalamualaikum.